Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara Kedah versus Terengganu yang mana Kedah menang 1-0 hasil jaringan dari Fazro Daniel. Ingatlah dalam bola sepak setiap kesilapan yang dilakukan oleh pihak lawan maka ia akan dimanfaatkan oleh pihak yang lagi satu. Jadi, apa yang berlaku semalam adalah Dormagos Pusi melakukan hantaran ke belakang ke goalkeeper dan kedah nampak kesilapan yang dilakukan oleh Dormagos Pusi. William Lira melakukan pressing dan bola dapat kat Fazro Daniel. Fazro Daniel skor gol kemenangan pasukan kedah. Jadi, ingatlah apabila berlaku kesilapan, maka ia akan membawa padah kepada tim kita dan boleh menyebabkan kepada kekalahan. Dan benda itulah yang berlaku ke kepada pasukan Terengganu pada pelawanan semalam. Walaupun di second half mereka agak mendominasi game dan kalau kita lihat kepada statistik lebih kepada balance 50-50 lah secara total. Jadi tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Untuk ulasan perlawanan kali ini, saya akan mulakan dengan pasukan Kedah. Apakah perkara yang positif dan juga apakah perkara yang boleh saya puji untuk pasukan Kedah pada perlawanan ni? Yang pertama, perkara yang boleh saya puji adalah tentang Amir Beg yang bermain sebagai holding midfielder. Untuk Amir Beg bagi saya dia adalah man of the match untuk pasukan Kedah pada perlawanan ini yang mana beliau berjaya untuk menstabilkan bahagian tengah Kedah in term of attacking dan juga dalam defending phase. Yang mana kalau kita lihat peranan yang dimainkan oleh Amir Beg dia lebih kepada holding midfielder yang mana dia akan involve dari segi menyerang dan dia juga akan involve dari segi ber tahan. Senang cerita dia adalah style Casemiro punya play dekat MU cuma dia lebih advance bila dalam situasi menyerang. Okey <coughs> apa yang dilakukan oleh Amrebek pada peluangan semalam adalah sangat bagus terutamanya dari segi defending phase ataupun dalam fasa bertahan untuk pasukan Kedah yang mana kalau kita lihat di second half pasukan Terengganu membawa masuk Syafiq Ismail untuk bergandingan dengan Azam Azmi di bahagian kanan mereka. Jadi apa yang dilakukan oleh Amrebek ialah dia sentiasa berada di antara Arif Farhan dan juga Boyan Siga ketika situasi Kedah diserang untuk memastikan yang dia boleh memberi support kepada kedua-dua bahagian ini iaitu bahagian tengah dan juga bahagian kiri Kedah untuk melakukan interception ataupun blocking ataupun melakukan dirty work ataupun kerja-kerja kotor lah dalam bahasa Melayunya untuk mematahkan gerakan-gerakan yang dilakukan oleh pasukan Terengganu di bahagian wide area dan begitu juga di bahagian tengah yang mana kita boleh tengok apabila adanya kehadiran Amir Bag ni Terengganu juga tak boleh nak untuk membina ataupun tak boleh nak menggerakkan melakukan serangan dan juga membentuk combination play antara Liridon dan juga Engku Shakir yang mana boleh dikatakan Engku Shakir tak boleh memberi banyak impak kepada Liridon dalam gerakan ketika Terengganu menyerang yang menyebabkan Liridon lebih kepada individual play dan lebih kepada hanya dia seorang yang memegang bola tanpa ada support yang banyak dari pemain nombor 10 Terengganu iaitu Engku Shakir apabila Terenggak apabila Amir Beck berjaya untuk melakukan tugas beliau dengan sangat baik di bahagian tengah kedah dalam memberikan kestabilan terutamanya dari segi defending face. Jadi memang boleh saya puji lah dari segi bertahan. Memang Amir Beck memberi impak yang banyak untuk cover back four pasukan uh, kedah dan juga untuk memberi bantuan yang banyak kepada bahagian tengah kedah ketika mereka diserang. Dan kalau kita lihat kepada corak permainan yang diterapkan oleh Amir Beck ketika pasukan kedah menyerang juga, dia akan naik lebih advance ataupun lebih tinggi lah untuk memberi support kepada Odd dan juga Litak dalam membentuk combination play di bahagian tengah. Jadi, memang kita boleh katakan uh, gameplay serta work rate yang ditunjukkan oleh Amir Bek adalah kunci dan juga nadi utama di bahagian tengah pasukan Kedah dalam menuturalkan men kedudukan ataupun position pasukan lawan di bahagian tengah dan juga untuk menstabilkan kedudukan Kedah ketika menyerang dan juga ketika bertahan. Itu perkara pertama yang boleh saya puji untuk pasukan Kedah tentang Amir Beg. Yang kedua yang boleh saya puji untuk pasukan Kedah pada perlawanan ini adalah tentang back four iaitu Boyan Siga, Akmal Zahir, uh, Arif Farhan dan juga Wan Amirul Afiq. Yang mana kalau kita lihat pada perlawanan ini back four pasukan Kedah dah bermain dengan sangat cemerlang. Dan kalau kita lihat di bahagian tengah gandingan Akhmad Zahir dan juga Boyan Siga, sebenarnya mereka bukan sahaja hebat ataupun boleh dikatakan agak bagus dalam area duel. Kalau kita lihat kepada gerakan-gerakan yang dilakukan oleh Terengganu dengan menggunakan wide area punya player seperti Syafiq Ismail, Sony Norde dan juga Nick Sharif di Fesaf, kita boleh tengok banyak gerakan-gerakan dilakukan oleh pemain-pemain winger pasukan Terengganu adalah mereka cuba untuk supply bola ataupun hantar bola ke dalam kotak penalti sama ada melalui hantaran tinggi ataupun melalui cut back ataupun low cross dan sebagainya lah. Tetapi apa yang dilakukan oleh dua center back pasukan Kedah iaitu Akmal Zahir dan juga Boyan Siga mereka sentiasa untuk memastikan yang mereka menang the first ball dan mereka boleh block ataupun intercept hantaran-hantaran tersebut dan mereka juga berjaya untuk memenangi area duel perebutan bola di udara untuk untuk memastikan yang Ivan Mahmud tak berada dalam kedudukan yang selesa untuk memenangi era dua tersebut. Bahkan walaupun kita lihat yang Ivan Mahmud ada kelebihan dari segi ketinggian tetapi ketinggian tersebut tidak memberi apa-apa advantage kepada Ivan Mahmud terutamanya dalam era duel apabila Boyan Siga lebih pantas untuk bereaksi ataupun memberi reaction kepada hantaran-hantaran yang dilakukan oleh pemain-pemain Terengganu dari kawasan wide area. Jadi dengan mudahnya lah uh, Boyan Seager boleh clear, boleh intercept hantaran tersebut. Jadi, pembacaan game Boyan Seager dan juga reaction Boyan Seager kepada hantaran-hantaran dilakukan oleh pemain Terengganu adalah lebih laju daripada reaksi yang diberikan oleh Ivan Mahmud. Dan dalam fasa attacking phase ataupun dalam fasa build up yang dilakukan oleh pasukan Kedah, Kedah lebih banyak memulakan build up daripada bahagian bawah dengan menggunakan Akma Zahir ataupun Boyan Seager yang bertindak sebagai ball playing defender. Ada beberapa faktor yang menyebabkan menyebabkan Kedah bermain begitu antara faktornya adalah di bahagian serangan, Kedah tak boleh nak supply bola dengan keadaan lombol ataupun hantaran-hantaran jauh kepada William Lira. Sebab apa? Sebab dalam situasi ini, kalau kita lihat kepada defense structure pasukan uh, orang kata apa? Pasukan Terengganu, mereka lebih kepada man to man marking yang mana bermaksud Lira sentiasa dijaga rapi oleh Syarul Nizam dan juga Kulmatov. Jadi apabila setiap hantaran yang dilakukan kepada Lira, maka Lira takkan ada ruang untuk melepasi marking yang dilakukan oleh kedua-dua player ni menyebabkan Lira boleh dikatakan sukar untuk memenangi the first ball dan juga sukar untuk keluar daripada marking tersebut apabila dijaga oleh dua orang. Jadi disebabkan itulah kita lihat Kedah lebih bermain secara bersabar dengan penggunaan ataupun buidak daripada bahagian bawah menggunakan Boyan Siga dan juga Akmal Zahir yang mana mereka akan bawa bola lebih tinggi untuk progress the dengan hantaran-hantaran jauh kepada bahagian wide area sama ada kepada Hidalgo ataupun kepada Fayyad ataupun Al-Hafiz di second half bermaksud Kedah cuba untuk attract pemain-pemain Terengganu keluar daripada mereka punya defensive line yang agak rendah dan juga keluar daripada mereka punya compact yang sebagai defense structure dan juga keluar daripada zone mereka sendiri jadi benda tersebut yang menyebabkan Kedah lebih banyak untuk melakukan buidap daripada bawah menggunakan uh, Boyan segi dan juga Akmal akmazahir. Jadi itu untuk dua center back. Manakala untuk right back dan juga left back, apa yang boleh kita bagi pujian pada perlawanan ini adalah tentang Arif Farhan. Boleh saya katakan dalam sistem nafuzizin, Arif Farhan adalah seorang player yang sangat-sangat improve dia punya gameplay, terutamanya daripada segi dia punya positioning. Kalau kita lihat daripada segi dia punya positioning untuk game ni, Arif Farhan sebenarnya banyak melakukan kerja yang sangat cemerlang in term of defending. Yang mana kalau kita lihat di bahagian kiri pasukan Kedah waktu first half Syarif Sharif. Di second half ada Syafiq Ismail Jadi memang benda tersebut Memang banyak kali Arif Farhan kena tebuk Dan kena Orang oh, kata apa Syafiq berjaya menembusi Arif Farhan lah Tetapi secara overallnya Arif Farhan menunjukkan Satu gameplay yang menarik Daripada segi positioning Yang mana bila dia tahu Apabila pasukan Terengganu bermain dengan pemain-pemain muda seperti combination play Syafiq Ismail dan Azam Azmi di second half beliau lebih tenang untuk stay deep di bahagian bawah daripada naik tinggi untuk memberi support play kepada bahagian uh, kiri pasukan Kedah sebab apa? sebab jika Kedah kena counter maka tempat dia akan terexpose so benda tu menyebabkan boleh saya puji lah positional ataupun uh, kedudukan yang dibuat oleh Arif Farhan untuk memastikan yang dia boleh patahkan serangan pasukan Terengganu di bahagian wide area di ter utamanya di second half lah gandingan uh, Safi Ismail dan juga Azam Azmi. Dan dalam pada masa yang sama kalau kita lihat dalam attacking phase apa yang dilakukan oleh Arif Farhan dia lebih kepada inverted winger yang mana dia akan masuk ke bahagian tengah apabila dalam fasa build up. So dia masuk ke bahagian tengah, dia akan ada sama ada dia akan cover tempat Amir Bek yang naik lebih advance untuk memberi support kepada uh, Litak dan juga Odd ataupun dia akan membentuk double pivot bersama dengan Amir Bek ataupun pun dia akan naik lebih tinggi untuk masuk kepada house space yang mana bila dia masuk kepada house space dia akan attract pertahanan lawan ataupun defensive midfielder pasukan lawan iaitu pusing untuk sentiasa berada berhampiran dengan beliau jadi dekat sini dia telah memberi ruang kepada winger pasukan Kedah sama ada Fayyad ataupun Al Hafiz untuk uh, orang kata exploit ataupun masuk di uh, di kawasan wide area ataupun di kawasan fullback pasukan uh, Terengganu lah jadi benda tu memang sangat efektif lah untuk Arif Farhan dan untuk Wan Amir Rafiq untuk game ni kalau kita lihat memang dari segi defending dia bagus pembaca game dia bagus dia jaga Sony Nodi dengan bagus dan yang banyak yang kita dapat lihat uh, awan Amir Afiq adalah typical player yang mana bila dia nak memberi support play kepada Hidalgo dia lebih kepada kedudukan underlap yang mana dia akan underlap dia akan buat uh, satu larian daripada bahagian tengah masuk ke bahagian wide area daripada half space masuk kepada bahagian wide area untuk attract pertahanan lawan ataupun untuk attract pemain-pemain lawan bagi follow up dengan dia jadi apabila dia buat macam tu Hidalgo akan ada ruang untuk masuk lebih ke tengah ataupun masuk ke dalam dibok pasukan lawan lah. Jadi benda macam tu. Tetapi boleh dikatakan daripada segi supporting play, kedua-dua fullback ni tidaklah seefektif sangat untuk game ni. Sebab apa? Sebab ada kekurangan lagi. Jadi benda boleh perbaiki. Dan yang terakhir, apa yang boleh saya puji tentang pasukan Kedah ni adalah daripada segi mereka punya zonal marking. Kalau kita lihat <coughs> apa yang dilakukan oleh pasukan Kedah adalah mereka lebih kepada zonal marking. Mereka tak buat dalam sistem man to man marking ataupun mereka tak pressing dengan terlalu awal kepada pemain-pemain Terengganu. Sebab apa Kedah bermain dengan zonal marking adalah lebih kepada Kedah untuk melakukan transisi yang lebih mudah apabila menang bola untuk counter attack lah. Tetapi apa yang boleh saya katakan zonal marking pasukan Kedah dah cukup baik. Tetapi daripada segi mereka nak melakukan transisi between defence to attacking agak kurang baik lah. Jadi itulah yang kita akan sembang untuk perkara yang seterusnya. Iaitu apakah kekurangan dan juga apakah kelemahan pasukan Kedah pada perlawanan ni. Okey, untuk kelemahan pasukan Kedah pada perlawanan ni yang pertama yang boleh saya katakan di bahagian tengah. Seperti mana yang kita cakap bahagian tengah Amir Bek saya dah puji. Tetapi untuk litak dan juga Manyot pada perlawanan ni boleh saya katakan kedua-dua player tidaklah terlalu memberi impak yang positif kepada bahagian tengah kedah daripada segi create chance, daripada segi creativity dan juga daripada segi mereka punya combination play yang mana boleh kita lihat lingkar antara kedua-dua player pada perlawanan ini agak kurang apabila mereka tak boleh untuk melepasi kawalan yang diberikan oleh pusik dan juga defense structure yang dibentuk oleh Terengganu di bahagian belakang jadi boleh dikatakan performance many odd dan juga litak walaupun litak dilihat agak bebas dan, dan juga rajin dari segi work rate tetapi sebenarnya Lita mempunyai daripada segi gameplay, beliau bukannya lebih kepada gameplay yang melibatkan as a whole team ataupun as a team beliau lebih kepada individual punya performance. Kalau kita lihat banyak gerakan-gerakan yang dilakukan oleh pasukan Kedah adalah lebih kepada individual ataupun pergerakan individu dan kita boleh lihat banyak yang dilakukan oleh pasukan Kedah adalah lebih kepada square pass dan juga lebih kepada back pass sebab apa? Sebab pasukan Terengganu dah tutup passing lane dan juga pasukan Terengganu bermain dengan sangat kompak dan tidak memberi ruang kepada pasukan Kedah untuk melakukan penetrative passing. Jadi benda tu juga menyekatlah gerakan-gerakan Kedah di bahagian tengah yang diketuai oleh Art dan juga uh, Litak. Jadi kedua-dua player ni pada peluang semalam memang boleh saya katakan mereka bermain di bawah Bilopo tetapi daripada segi work rate, daripada segi kerajinan, mereka memang bagus. Cumanya dari segi kreativiti dan juga lingkap, mereka masih perlu mencari rentak untuk meningkatkan lagi Chemistry mereka Dan juga Combination play Mereka di bahagian tengah Dan akibat Daripada kedua-dua player ni Boleh dikatakan Tidak mempunyai uh, Pergerakan Ataupun combination Yang bagus Di bahagian tengah Kita boleh tengok Satu rantaian Ataupun satu uh, Look hole Ataupun gap Yang sangat-sangat jauh Antara midfield department Dan juga Attacking department Yang diketuai oleh William Lira Yang mana kalau kita lihat Untuk game ni Lira memang sangat-sangat Isolated By Isolated ni bermaksud Dia adalah sangat-sangat berseorang diri di bahagian hadapan. Dahlah Lira kena makin. Jadi, apabila midfield department tak boleh nak create something kepada Lira jadi benda tu juga menyebabkan Lira pun tak seefektif sangat untuk game ni. Memang dia hilang dalam game ni. Jadi, kelemahan ni dia adalah berpunca daripada midfield department dan dalam pada masa yang sama, Lira sendiri juga mempunyai masalah daripada segi melepaskan diri dari man to man makin untuk drop lebih deep bagi membantu Lita ataupun out dalam pembinaan ataupun dalam fasa buidap dan dia juga jarang untuk mencari ruang-ruang kosong. Jadi Lira pun boleh dikatakan beraksi di bawah Bilopa. Tetapi aksi pressing yang dilakukan oleh lah yang lah yang menyebabkan gol kemenangan Kedah tu memang patut dipuji lah. Tetapi overall game boleh dikatakan dia hilang dari radar. Dia kena marking dengan teruk lah. Dengan tight gila ketat gila oleh Syarun Nizam dan juga Kumatov sehingga dia tak boleh nak buat apa-apa. Even dalam team play pun dia tak drop deep untuk attract pemain lawan naik lebih tinggi ataupun ...great space kepada uh, winger dan sebagainya. Dan dia juga tak pandai nak cari ruang. Jadi, benda tu menyebabkan Kedah tak boleh nak buat something lah. Dan dalam pada masa yang sama, kalau kita lihat di bahagian winger tu... ...utamanya di left wing, Fayyad dan juga Al-Hafiz... Uh, ...mereka berdua tak mampu untuk memberikan outcome... ...yang lebih bagus di bahagian kiri. And, tetapi, apa yang boleh saya katakan, uh, Fayyad Al-Hafiz... ...saya lebih prefer Al-Hafiz. Yang mana kemasukan Al-Hafiz malam dah menunjukkan satu performance yang baik lah. Jadi, benda tu memang positive side untuk uh, ah Hafiz Fayyad mungkin dia perlu step up the game dia perlu buktikan yang dia masih lagi relevan dan juga masih lagi boleh bermain dalam first eleven malakala untuk Hidalgo semacam dengan litak lebih kepada individu play tetapi dia tak boleh nak create something yang lebih kreatif di bahagian winger untuk melibatkan diri dalam pembentukan team play so benda tu perlu diperbaiki oleh pasukan Kedah jadi secara overall untuk pasukan Kedah yang menjadi turning point kepada pasukan Kedah adalah pertukaran yang dilakukan oleh Marcus dengan membawa masuk Balotelli yang mana kita boleh tengok kemasukan Balotelli di second half telah memberikan impak yang positif kepada gerakan serangan yang dilakukan oleh pasukan Kedah apabila Balotelli ni dia ada pace, dia ada kelajuan dan dia juga ada fizikal yang bagus untuk beat pertahanan pasukan Terengganu yang diketuai oleh Azli Alif Zakaria di bahagian kiri pasukan Terengganu lah. So benda tu yang jadi turning point untuk pasukan Kedah. Tetapi secara overall banyak benda yang Kedah kena perbaiki lagi. Jadi itu untuk pasukan Kedah. Kita masuk untuk pasukan Terengganu pula. Okey, untuk pasukan Terengganu secara jujurnya waktu mereka lawan JDT, mereka bermain dalam formation yang berbeza. Mereka bermain dengan 3-5-2 dan untuk formation menentang Kedah, mereka kembali kepada formation asal mereka iaitu 4-3-3 ataupun formation yang selalu digunakan oleh Coach Nafuzi lah pada season lepas. Dan untuk game ni, apa yang dilakukan oleh Terengganu dan Kedah boleh saya dikatakan mereka seakan-akan mirroring bermaksud copy and paste nah, ha, dari segi tactical dan juga implemented punya positional play dan sebagainya dan juga peranan yang dibuat oleh kedua-dua pasukan adalah lebih kurang melibatkan pemain-pemain yang diturunkan cumanya dari segi berkesan dan juga efektif adalah berbeza lah and cumanya untuk game ni perkara positif yang boleh saya cakap untuk pasukan Terengganu adalah perkara pertama beliau uh, berjaya untuk memastikan back four pasukan Terengganu sangat-sangat bertahan dengan baik mereka mempunyai defensive structure yang bagus yang mana kalau kita lihat Azam Azmi dan juga Ali Zakaria di bahagian kiri mereka bertahan dengan baik mereka berjaya mengekang asakan daripada winger Kedah dengan sangat baik Syarul Nizam dan juga Kulmatov bermain dengan sangat baik untuk uh, sebagai man to man marking mereka berjaya menjaga uh, William Lira dengan cemerlang so benda tu memang sangat positif lah untuk back four pasukan Terengganu dan dalam pada masa yang sama kalau kita lihat dalam attacking phase left back akan masuk kepada inverted bermaksud termasuk Alim Zakaria akan masuk lebih ke bahagian tengah dan Azam Azmi akan lebih bertindak ofensif untuk memberi supporting play dengan buat overlap sama ada di first half dan second half. Cumanya di first half dia dengan Nick Sharif dia tak nampak sangat efektif ataupun combination dia tak berapa serasi. Tetapi bila masuk second half kita boleh nampak yang Syafiq Ismail masuk aa, maka di situlah kita boleh nampak combination antara kedua-dua player muda ni memang memberi ancaman dan juga membawa padah lah kepada pertahanan kedah dalam mengekang asalkan kedua-dua player ni Jadi boleh saya katakan Azam offensive gameplay dia makin meningkat Dia punya attacking awareness pun dah bagus Dan dia mampu untuk bermain dengan sangat baik Bersama dengan Syafiq Ismail So kedua-dua player ni Kalau diturunkan mungkin Akan memberi igawan yang buruk lah Kepada pertahanan lawan Jadi benda tu memang Orang kata apa Boleh kita puji Dan yang kedua Kalau kita lihat Daripada segi defensive structure Yang diletakkan oleh Terengganu Antara benda yang boleh kita katakan Pujian yang membentuk kepada pertahanan yang baik juga adalah daripada segi winger melakukan track back. Kalau kita lihat untuk game ni Sony Norde selalu drop lebih deep untuk membantu Alif Zakaria dalam defending punya transition. So apabila Sony Norde lakukan track back dan juga turun lebih deep untuk berada bersama dengan Alif Zakaria, maka dekat situ dia akan jadi numbers yang lebih banyak untuk player TFC untuk mengekang pergerakan yang dilakukan oleh pasukan Kedah lah ataupun dia akan jadi lebih kepada situasi sama ada 2v1 ataupun 2v2. So lebih stay So, benda tu yang menyebabkan kedah nak attack di bahagian wide area tak berapa menjadi apabila defense transisi yang dilakukan oleh pasukan Terengganu aa, dibantu juga oleh winger dalam melakukan track back dan juga memberi support dalam keadaan bertahan yang menjadikan defensive structure pasukan Terengganu lebih positif dan lebih kemas. Itu yang aa, pertama. Yang kedua, apa yang boleh kita katakan Terengganu boleh kita puji adalah bahagian tengah iaitu Dormagos Pusik. Senang cerita Pusik ni macam Amir Bek Kedah dua-dua player mempunyai peranan yang sama. So, senang cerita saya tak payah lebih banyak lah kan. Tetapi, pusik ni dia lebih bagus daripada segi fizikal dan juga lebih bagus daripada segi membuat kerja-kerja kotor. Dan apabila pusik dah berada as a holding midfielder, untuk game ni dia telah memberi kesan yang bagus juga kepada Liridon untuk bergerak lebih bebas sebagai box-to-box -box player. Tetapi, Liridon bagi ni, bagi game ni saya rasa Liridon dia tak berfungsi dengan baik sangat dan dia tak mampu untuk membentuk kombinasi dengan engku dengan lebih baik so mereka kehilangan kreativiti juga di bahagian tengah iaitu yang menyebabkan pasukan Terengganu pun tak boleh nak menyerang dengan lebih baik dan kalau kita lihat bahagian serangan pasukan Terengganu pun Sony Nodi waktu first half ya bermain dengan baik di second half Syafiq Ismail tetapi kehadiran Ivan Mahmud di bahagian attacking boleh saya katakan <laughs> Ivan Mahmud masih lagi mencari-cari rentak dan saya tak tahulah apa kelebihan yang ada pada Ivan Mahmud yang menyebabkan beliau diambil sebagai pemain import dan kalau kita lihat kepada pergerakan Ivan Mahmud off ball movement dia kurang main bahagian flank pun dia kurang terlalu off position dia punya error duel lagi lah tinggi sahaja tapi tak boleh nak menang bola tinggi lepas tu finishing pun tak ada combination play pun tak ada ha, jadi benda tu menyebabkan Terengganu punya attacking face agak kurang kalau kita lihat kepada defend dah padu tapi di bahagian serangan memang tak boleh nak buat apa And so mungkin mereka perlu utilize kemampuan Adisak ataupun bawa masuk jodoh mintah untuk jadi lagi better And, jadi benda tu yang perlu terang-jaduh orang kata apa uh, perbaiki dan untuk Pusik walaupun dia bermain dengan baik tetapi satu mistake yang dia buat menyebabkan Kedah menang. So, janganlah kecam pusik. Dia dah main okay, tetapi mistake tu tak semua orang buat eh. So, uh, menyebabkan kekalahan lah. Jadi, secara overallnya, game game ni orang kata apa? Seimbang. Seimbang. Tetapi uh, Kedah, uh, orang kata apa? Berjaya untuk melakukan pressing sampai akhir minit dan pusik buat mistake lah minit dan Kedah menang. Ingat, tak ada nasib. Jadi, benda tu memang orang kata apa? Kalau Lira tak pressing, still lagi tak gol. Eh. So, benda tu semuanya melibatkan situasi dalam padang dan juga awareness kita dalam padang. So, itu itu je lah ulasan saya. Assalamualaikum.